KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya Wani Kary. Okey, sebentar tadi kalau anda yang sempat bersama dengan Wani kita pun dah sama-sama membuat lati tubi untuk produksi multimedia kertas satu. Tapi untuk kali ini pula, untuk satu jam satu jam setengah kita akan bersama dengan guru jemputan kita untuk sama-sama kita belajar subjek grafik berkomputer kertas satu. Ha, tapi sebelum tu seperti biasa, Wani akan ingatkan anda untuk patuh pada SOP bagaimana caranya. Pasuh tangan menggunakan sabun, pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jaga jarak sekurang-kurangnya satu meter. Okey, baiklah. Wani pun tak sabar nak tahu apa sebenarnya grafik berkomputer ini dan apa sebenarnya konsep yang diceritakan dalam subjek ini. Tapi sebelum tu apa kata kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. buat, kita dapat. Wow, very short and simple. Tapi memang sangat menusuk so di kalbu macam tu. Ha, itulah je kata-kata semangat ataupun moto pilihan guru jemputan kita pada hari ini. Assalamualaikum, Cikgu Haida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, Cikgu, tadi guru kita berbaju merah. Kali ini berbaju biru pula. Lebih tenang kelihatannya, Insya Cikgu. InsyaAllah, harap-harap macam itu. <laughs> ya, yeah, okay. Selamat datang kami ucapkan di studio hari ini dan sebelum kita mulakanlah cikgu seperti biasa mungkin ada pelajar yang tidak mengambil subjek ini seperti saya dan mungkin cikgu boleh terangkan kepada mereka yang mungkin tengok ni ada yang form 3 mm -hmm. lepas ni tak tahu nak ambil aliran apa kan cikgu mungkin cikgu boleh cerita sikit subjek grafik berkomputer ini um, konteksnya berkenaan dengan apa okey baiklah assalamualaikum dan salam ah uh, iframet hari kan uh -huh. so, sebenarnya grafik berkomputer ini adalah uh, sub, di bawah juga subjek mpv yeah. uh, mereka akan belajar tentang asas-asas lah untuk buat produk grafik uh, macam poster uh -huh. uh, apa kad ucapan semualah yang berkaitan dengan produk-produk grafik uh -huh. tapi untuk tahun ini ini adalah uh, batch yang terakhir Okay. So next year dia akan uh, okey untuk SPM 2021 ni dia dah tak ada dah grafik komputer. Uh -huh. So dia jadi uh, uh, subjek lain. Yeah. Okey ada reka bentuk grafik digital dia punya penggantilah. Aha grafik uh. komputer ni kita tahu dia melibatkan um, Perisian-perisian uh, perisian tertentu lah. Perisian-perisian grafik. Yeah. Uh, macam ada Photoshop semua tu. Ada uh. membuat animasi juga ya cikgu? Ada sedikit animasi. Okey, tu dia. Kita dah tak sabar. Wani sendiri pun tak sabar nak belajar subjek ini. Dan anda lagi lah tak sabar. Mereka yang nak duduk exam ni ...mesti nak tahu tips dan teknik kan? Uh, tapi kena tunggulah sampai habis. Tapi sekarang ni cikgu, Wani nak bawa cikgu ke sini. Jom kita okay. ke meja istimewa kita... ...di mana kita sediakan hand sanitizer... Alright. ...dan bekas pelitup muka Sebelum tu cikgu dipersilakan pakai hand sanitizer okay. dulu. Okey, kita bersihkan tangan kita. Yalah kita tak tahu kita pegang ke mana-mana kita kan? pegang, kita tak sedar. Bersihkan tangan pakai hand sanitizer, kemudian kita buka pelituk muka okay. dan masukkan dalam bekas pelituk muka yang Mulai. disediakan. Baru Barulah nampak muka cikgu Lepas kita dah simpan Terpulang pada anda Kalau nak pakai balik boleh pakai Kalau dah lebih daripada 8 jam Seilut-eilutnya buang Okey Alright Cikgu pun dah terangkan seber sedikit Tentang subjek grafik berkomputer ini Tapi sekarang ini kita nak dengar juga Pandangan para pelajar mengenai subjek ini Mari kita dengarkan Didik TV KPM Assalamualaikum, saya Izan Akila binti Mama Arman uh, Calon SPM daripada SMK Herjari yang mengambil aliran grafik berkomputer uh, Bagi saya, grafik berkomputer ni senang untuk diskor Sebab taklah susah mana pun dia ajar prinsip peringkaan macam-macam lagi lah, macam-macam software yang kita dapat tahu kan um, Saya nak cakap gulang untuk semua And kita buat, kita dapat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nuripara Tati Rabitti, Mama Virus, uh, merupakan calon SPM 2020 yang mengambil subjek um, Grafik berkomputer Okey, bagi saya Grafik Bukamputer uh, merupakan mata pelajaran yang agak sukar, subjek yang agak sukar um, selama 2 tahun. Uh, Okey, bagi memahami subjek ini, kita perlukan guru yang betul-betul uh, memahami dalam bidang grafik. Uh, bagi memudahkan kita jawab uh, dalam exam nanti. Okey. Saya Nurul Syabila Bintang Kirudin merupakan calon SPM 2020 Bagi saya, subjek grafik berkomputer agak mencabar bagi saya dan memerlukan tunjuk ajar daripada cikgu Tidak semua sekolah mengambil subjek ini Sekiranya kita dapat um, cikgu yang pengajian lebih mendalam dan mudah difahami insyaallah kita dapat menjawab grafik berkomputer dengan baik Didik TV KPM Uh, itu dia pandangan-pandangan para pelajar ataupun calon SPM 2020. Mereka kata kalau dapat guru yang baik, Mata pelajaran itu akan menjadi mudah. Sebab itulah kita bawakan guru kita Cikgu Haida untuk sama-sama kita Cikgu membantu para pelajar untuk skor dalam subjek ini. Tapi sebelum tu, apa kata kita berehat seketika dan jangan ke mana-mana. Kembali dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali bersama saya Wani Carey dalam Road to Success SPM 2020. Okey baiklah hari ini subjek kita grafik berkomputer. Ha, tapi sebelum tu lagi sekali wani nak ingat ni pakailah hand sanitizer kalau keluar kita tak sedar kita terpegang benda yang ada kuman lebih-lebih lagi kita kena sama-sama bertanggungjawab sebagai rakyat Malaysia untuk mengurangkan atau memutuskan rantaian Covid-19 bersama-sama baiklah sekarang ini cikgu kita bukan berdua saja di studio seperti biasa seperti biasa kita akan mempersilakan dan menjemput pelajar dari SMK Herjohari Selango Assalamualaikum pelajar semua Waalaikumsalam. Ah, ha, okey. Itu dia. Itu dia. Okey, ada empat empat kumbang <tuk tangan> di sini dan dua bunga kumbang di atas. Jom kita perkenalkan mereka. Kita ada ada Udina Izati, Daniel Hakimi, Daniel Haki, Danish Afiq, Nur Fatin Najwa, Alif Haziq dan juga Hazik dan just Rizal, Betul? Ya, betul. Ah, ha, okey. Alright, apa khabar semua? Semua sihat ya? Semangat. Sihat, cik, cik, cik. Ah, Nampak uh, apa jejaka semua kacak bergaya ah. pakai tie, ya, Cikgu. Masa Alhamdulillah. Selalunya pakai baju sukai dan ni semua pakai tai. Siap ke meja. Okey, bagus-bagus. Yang bunga pula cantik-cantik hari ini. Alright, terima kasih Kak Wani ucapkan sudi bersama di Studio Road to Success. Dan cikgu, kalau cikgu pun sudah bersedia dan para penonton di rumah semua sudah bersedia, mari kita mulakan dengan sesi pembelajaran kita untuk grafik berkomputer kertas satu hari ini. Dipersilakan cikgu. Okey, terima kasih Wani. Okey, kita tunjuk slide seterusnya dululah. Okey, untuk hari ini adalah uh, berkenaan dengan mata pelajaran MPV yang seterusnya iaitu grafik berkomputer. Uh, kod kertasnya adalah 7404 palang 1. Okey, untuk pengetahuan tadi awal tadi pun saya dah cakap dah. Uh, Batch yang ini adalah kod terakhir untuk tahun 2020 bagi mata pelajaran ini. Mm -hmm. Tapi konsep uh, konsep MPV tu masih dikekalkan cuma ada penambahbaikan. Dan dia punya nama pun kita dah tukar menjadi reka bentuk grafik digital. Okey. Ah uh, kod dia pun lainlah bila tukar nama tukar kod. Yeah. So untuk hari ini kira macam anak bongsu saya lah ni. Oh. Anak bongsu kan mesti harapan mesti tinggi kan biasa. Ha yeah. okey. Mm -hmm. Kita terus ke slide seterusnya. Okey. Untuk yang uh, untuk pertama untuk yang uh, apa terawal ni okey perkara-perkara yang perlu uh, anda tahu ataupun pelajar-pelajar anak-anak grafik saya ni ingat semula. Yang pertama adalah tentang modul pembelajaran. Yang kedua adalah tentang uh, topik, kita ada banyak topik dalam modul pembelajaran 8 tu ada 30 topik. Seterusnya adalah tentang format uh, kertas periksa. Yang keempat bentuk item, bila dah tahu bentuk item barulah kita pergi ke strategi menjawab soalan. Okey, seterusnya. Okey. Siapa ingat modul pembelajaran kita ada berapa tadi? Ada berapa? Anak-anak respon tolong. Modul pembelajaran. Berapa ada modul pembelajaran? Kita tempat empat berapa? Kimi? Lupa nak on mic tu. Ah, sesiapa boleh <laughs> je jawab. Okey, ada, yeah, ada empat. betul. Okay, Untuk tetap empat, okay, kita, cover, empat. Uh, kita akan pelajari empat modul. Iaitu grafik digital dan komunikasi visual, perkakasan dan pemerintahan grafik, perisian grafik bitmap dan juga perekaan dan manipulasi image grafik. Ini untuk tekatan empat lah. Okay, untuk tekatan lima, kita ada lagi empat uh, modul iaitu perisian grafik vektor, ilustrasi dan animasi, perisian permodelan 3D dan juga persembahan karya grafik. Mm -hmm. Kita lima lah. Okey, inilah topik yang 30 tadi tu Kita tengok sekali imbas sajalah. Sekali yeah. lalu sebab banyak kan nak baca kan? <laughs> Okey, tapi yang penting-penting memang ada asas grafik, alat-alatnya alat, -alat -alatnya yang digunakan, perisiannya dan juga produknya nanti kita hasilkan. Okey. Mm -hmm. Okey, kita terus ke format kertas peperiksaan MPV. Uh, dalam uh, paper uh, untuk kertas MPV ni sama juga macam MPV yang lain lah yeah. ni. Dia ada tiga bahagian juga. 2 jam 30 minit dan aras kesukaran ada uh, nisbah dia. Ada ratio dia. Bahagian A ada empat kontrak yang akan ditanya. Bahagian B ada tiga kontrak dan bahagian C ada dua kontrak. So, empat, tiga, dua. Dengan jumlah skor adalah seratus peratus. Okey, kita terus ke format soalan bahagian A. Okey, dalam bahagian A kita ada uh, bentuk soalannya adalah OPB iaitu objektif pelbagai bentuk. Objektif pelbagai bentuk ni ada betul salah, okay. ada susun langkah. Okey, tak banyak lagi, lagi nanti kita tengok contoh. Kemudian skornya adalah 50, a uh, satu soalan mewakili lima uh, 5 skor. Tempoh masa yang dijadangkan adalah 50 minit dan aras kesukarannya adalah rendah. Okay, dalam bahagian ini kita mengaplikasikan situasi sedia ada dengan pengalaman atau teknik sedia ada Okay. Baik. maksud kat sini adalah uh, apa yang dia orang belajar dekat makmal grafik tu uh, akan ditanyalah untuk bahagian bahagian A bahagian A ah, okey okay. <coughs> okay. seterusnya uh, ini adalah kontrak yang tadi empat tadi yang empat yang senang yang apa aras rendah uh -huh. kita uh, mereka akan ditanya tentang pengetahuan saja apa yang mereka tahu tentang apa yang mereka tahu tentang elemen kemudian pengetahuan tentang mengolah prinsip rekaan, kemudian tahu untuk mengendali perisian dan juga tahu mengendali perkakasan okey anak-anak okey ke okey seterusnya adalah soalan bahagian B uh -huh. bentuknya adalah subjektif bilangan soalan ada tiga. Uh, sama juga skor 30, satu soalan mewakili 10 skor. Mm -hmm. Okey, kat sini uh, tempoh yang dicadangkan adalah 40 minit. Uh, mempunyai aras kesukaran sederhana. Kemudian dia mengaplikasikan meng meng situasi baru. Tapi pengalaman atau teknik ini adalah yang sedia ada. Okey, cikgu. Macam uh, saya nak tanyalah. Okay. Uh, macam subjek sebentar tadi, ramai pelajar kata bahagian B susah. Kalau macam untuk subjek ni, cikgu bahagian mana yang anak murid cikgu cikgu perasan banyak buat kesilapan dan um, buat careless mistake sehingga mereka so, kurang markah cikgu? Okey. Dia sebenarnya um, tengok kepada pelajar juga. Ada hmm. yang suka je jawab bahagian B, ada yang juga suka juga bahagian A sebab dia yeah. macam objektif kan, pelbagai hmm. pelbagai uh, bentuk tu. Tapi saya tak boleh nak kata dia orang tak suka sebab rata-rata tu ada yang ada yang jawab dengan baik bagus, yeah. ada yang jawab Kadang-kadang ada juga yang kosong sebahagiannya lah. Sebahagian, kan okay. dia ada bahagian A, ABC tu. Mm -hmm. ha. Kiranya dia sederhana, sederhana ini masih boleh di-score juga dengan teknik boleh. yang betul. Boleh. Ya, betul. Mm -hmm. Masih okay. bolehlah membantu pelajar untuk dapat markah. Ah, Okey, itu ha, dia. Okay. Dengar ya, ada harapan. Ha, tak susah sebenarnya. Ha. <laughs> Okey, di-persilakan cikgu okay. teruskan. Mm -hmm. Kita teruskan ya. Okey, ini adalah untuk yang tadi aras kesukaran sederhana. Dia dah start tanya tentang aplikasi. Okey, okay. ni dia dah tanya tentang uh, prosedur kerja, uh, dia uh, apa teknik rekaan ni, kemudian uh -huh. uh, aplikasi ilustrasi pada produk grafik. Ha, okey. Dia dah tlai, uh, dah try tanya untuk aplikasi. Mhm. Lah. Uh -huh. Okey. Untuk bahagian C Uh, bentuk soalannya sama subjektif tapi bilangannya dua sahaja sebab dia aras kesukaran tinggi. tinggi. Okey, tempoh masa adalah 60 minit. Uh, dia mengaplikasikan situasi baru dan juga pengalaman dan juga teknik baharu. baharu. Oh, Okey. Okay. Maksudnya teknik baharu tu cikgu? Teknik oh, penghasilan produk. Macam kalau dekat dalam makmal, dalam PDPC kita, mm -hmm. uh, pelajar akan buat contoh poster. Ya. Yeah. Okey, nanti dia akan bagi situasi barulah buat kat ucapan ke. Oh, okey. Okay. Cuma tekniknya dia terpulang pada belajarlah untuk menjawab kan. Ha, bagi lah develop kemahiran yeah, pelajar betul. tu. Okey, baik Kini saya kreatif. tak sabar. Ha, saya tak, sangat, tak sabar tak tengok soalan yang mana. Okey, kita terus Ha, okey ini adalah construct untuk bahagian C. So, dia kena melibatkan kreativiti, mm -hmm. dia kena beri interpretasi komunikasi visual dan juga ada penambahbaikan terhadap produk. Maksudnya dalam soalan itulah nanti. Mm -hmm. Kemudian dia akan melakar produk grafik dalam soalan. Okey. Okay. Kita tengok ya. Kreativiti. Okey, perisian grafik yang dipelajari. Okey, nak minta respon pelajar lah ni. Dia orang lama senyap kan. <laughs> <laughs> boleh, okay. boleh. Ingat tak perisian grafik yang kita dah belajar apa dia? Siapa boleh respon? Just, Adobe Photoshop. Adobe Photoshop. Lagi? lagi. Free Macromedia Freehand. Mm Macromedia. Adobe Flash. Dan Adobe Photoshop. Ah, Okey, bagus Kimi. Wow, Okey, Adobe Flash dia. dan juga... Dan juga uh, sebenarnya 3D Studio Max ni. Ada kesilapan sikit ya. <laughs> 3D Studio Max. Okey. Seterusnya perkakasan. Okey, perkakasan ni tak banyak dia orang dia orang uh, akan explore sangat sebab Aha. dia peringkat menengah kan. So dua saja yang akan ditekankan iaitu uh, kamera digital dan Aha. juga uh, pengimbas. Pengimbas. Okey. Scanner. Seterusnya. Okey, yang ini saya nak bagi satu tips lah kebiasaan untuk soalan-soalan bahagian A, uh, ada 10 soalan dengan empat konstruk tadi. Uh, taburannya adalah biasa biasa eh bukan mesti ni tapi biasanyalah melalui risikan sendiri kita buat kira-kira uh, sendiri kan yeah. soalan 1 hingga 5 biasanya berkaitan dengan elemen dan juga prinsip rekaan mm uh -huh. seterusnya untuk soalan 6 hingga 10 dia dah menyentuh tentang pengetahuan mengendali perisian dan juga perkakasan uh -huh. okey so dah boleh study lepas ni kat mana nak skor kan ya yeah. Kebiasaan ni sama seperti kita menganalisis soalan tahun lalu ke cikgu kita aa, tahu lebih, apa yang selalu keluar. E, ah ya lebih kurang macam lah. Kita mm -hmm. kena buat lah, kan nak tahu nak bagi input dekat anak-anak ni. Ya, yeah, jadi aa. penting tak sebenarnya untuk pelajar menganalisis aa, soalan tahun lalu. Sebenarnya kalau ikutkan mm -hmm. macam saya sendiri, saya bagi juga koleksi soalan-soalan pasir. Kalau mm -hmm. dia orang rajin dia orang ada extra effort kan. Ah yeah. dia orang akan buatlah maksudnya ah okey lasty si dah keluar yang ini. Aha. Mungkin lagi dua tahun, tahun akan depan akan soalan yang berbeza, kan? Hmm. Baik, tapi dah boleh agak dah soalan ah, dia, gambaran macam Allah. mana dia dah. Hmm -hmm. Ah, kena buat analisis tau lepas ni. Ya, yeah, kena buat. <laughs> buat pasir. Okey, kita terus ke contoh soalan lah. Boleh. Okey, ini adalah soalan bahagian A. Uh, soalannya, kita terus baca soalan. Okey, sebelum kita nak start uh, jawab, pastikan anak-anak saya selalu ingatkan, uh, tolong... Uh, ada pen pelbagai warna kan diorang. Tak semestinya bawa highlighter. Uh -huh. uh, pen biru ke, pen merah ke. Highlightkan, oh, sorry, gariskan yang penting. Okey, keyword-keyword yang penting. Uh -huh. Okey, kita baca soalan. Raja satu menunjukkan imej yang mengaplikasikan warna. Okey, kita garis warna. Berdasarkan raja satu, susun langkah. Susun langkah uh -huh. yang perlu dilakukan untuk mengolah Tone warna. Okey, kita tarik ton warna. Untuk menimbulkan bentuk. Okey, dengan menulis satu, dua, tiga dan empat dan lima. Okay. Kalau dia jawab, kadang-kadang saya ada terjumpa anak-anak ni. Dia excited nak jawab kan? Dia tahu susun. Tapi dia tulis ABC balik. Pula. Ha, ah tu, sebab arahan dia dah satu, dua, tiga dan lima. So, dia kena ikut arahan memang kena baca soalan daripada yang R sampailah sampai lah ke titik ni. Titik. Tak boleh nak aplikasikan speed reading tu tak mau. Ya, betul-betul. Okay. Betul. So, untuk apa ini boleh tolong saya settlekan tak? Siapa ah, nak siapa boleh? Siapa nak ni? Alif? Alif. Alif boleh Alif? Cuba. Boleh ni. Langkah pertama yang mana? Ah, langkah pertama... Tiga tiga tengok arahan pun dia, dia dah ni dah ah. untuk langkah pertama untuk yang mana satu yang man, uh, buat lakaran ilustrasi ke tentukan arah dulu ke oh cikgu tanya yang mana yang pertama bukan cikgu suruh uh, tulis no, yang a tu ya cikgu ya yeah. ah, okey okay. alif dia salah langkah faham. langkah pertama yang mana oh. kita pada warna yang bersesuaian Yuko, saya bantulah kan <laughs> Yang pertama tak apa. adalah buat lakaran dulu. Takkan terus nak masuk warna betul yeah. tak? Dia nervous sangat tu. Alip, jangan nervous, <laughs> jangan careless. Macam ni dah rugi dah. Yeah. Kan? Oh, Okey. Ah. Kita kita sebab idea melibat kita nak masukkan warna sebenarnya. So kita kena hmm. ada benda yang kita nak warnakan, betul tak? Yeah. Okay, so kita yang pertama kita buat lakaran ilustrasi. Okay, yang kedua, siapa boleh tolong? Siapa belum cuba? Atin, Atin, tolong Ten nombor dua, Ten. Nur Fatin. Selepas kita dah buat lakaran, kita buat apa? Bila nak nak tentukan menimbulkan bentuk, kena ada? Apa dia? Tentukan arah cahaya. Okey, tentukan, tentukan, arah, cahaya. cahaya. Betul, pandai. Duk. Bagus. Bagus. Okey, yang ketiga, langkah ketiga seterusnya. Danish boleh? Danish habiskanlah Danish. Tiga apa <laughs> Danish? Nombor tiga, masukkan warna yang bersesuaian. Okey, betul tak? Okey, betul. betul. Seterusnya? Betul yang warnakan bahagian terkena cahaya dengan warna terang. Alright, hmm. betul. Dan yang kelima. Yang last sekali, olahkan ton warna gelap pada bahagian yang terlindung cahaya. Okey, bagus. Nice. nice. Bagus, Danish. Dapat A nanti, si, insyaAllah. Ya, insyaAllah. <laughs> ni cikgu, Danish ni uh, seorang gamer ke cikgu? Saya tengok kerusi di belakang tu. Iyalah aku ha, tu kan budak -budak sekarang kan. Okey kat sini sebenarnya Apa? ada uh, soalan ni saya dah pernah keluarkan untuk peperiksaan sebelum sebelum ni. Mm -hmm. Dia ada tersilap dekat sini. Okey, dia uh, warna terang dan warna gelap. Yeah. Sebenarnya kalau ikut logik kita biasa warnakan terang dulu kan, betul tak? Hmm. Pastu baru kita gelapkan. Tapi sekiranya kalau macam ni uh, dia boleh diterima lagi jawapan hmm. sama ada sini uh, lima ataupun sini empat masih boleh diterima lagi sebagai jawapan lah. Okay. Okay. Dia murah hati sikit untuk grafik. <laughs> okay. Okay. Seberesnya. Ready. Okay. Raja dua menunjukkan satu karakter. Okay. Ni karakter bagi sebuah animasi berdasarkan raja dua tersebut. Namakan garis ni elemen rekaan yang digunakan untuk merujuk kepada pernyataan yang diberi. Kita dah ada pernyataan, ada rajah dan juga ada ruang jawapan. Okey, siapa nak tolong jawab? Dina boleh Dina? Irdina. Dina. izati. Dina. Okey. Untuk susun uh, corak susun tu rancang. apa? Ruang. Uh, ruang? Sure. Ruang. Sure. Eh sorry susunan ruang. Eh, kenapa dia? Boleh ke cikgu? Okey, boleh, boleh, boleh. <laughs> tak apa, saya tulis. Uh, ruang. Ruang. Habiskan Dina. Eko sikalai garisan. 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 Keseluruhan badan sikalai warna. Uh, warna. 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 Ah, sisi sisik sikalai jalinan. Jalinan. Sorry ya? warna oh, jalinan. Maaf. Jalinan. Sikalai rupa. Rupa. Materi rupa. Okey, hmm. uh, mesti wanita itu apa benda ini kan? Hmm. Okey. Kerja cikgu saya rasa kan, ini macam ada kaitan dengan pendidikan seni ya eh, cikgu? Ah uh, lebih kurang. Oh Dia okay. cuma uh, kita belajar juga yang basic sama dengan pendidikan seni, hmm. tapi kita dia menggunakan komputer lah untuk menghasilkan produk. Yeah, menarik menarik. kadang, -kadang seni dia hands on kan, buat yeah. lukisan tu. Okey, yang ini. Sebenarnya adalah elemen rekaan lah. Ada hmm. enam. Sebab okay. tu saya suruh dia orang garis. Kalau tak ingat, listkan dulu kat tepi tu apa. Satu-satu hmm. baru kita boleh jawab. Okey. Baik, Irina baguslah jawab semua betul. Satu tips tadi yang untuk susunan sebab apa ruang. Bila kita guna perkataan susun, sebab ruang ini melibatkan satu susunan kan yang mana kat depan tu nampak, nampak besar. Kalau kita dapat hmm. di sini, depan kita besar, belakang tu makin lama makin kecil. kecil. Itu ruang. So, bila ada perkataan susunan, dia dah ...boleh bagi idea kat budak nak jawab apa. Okey? Okey. Seterusnya. Ini kita dah ikan si oh, kaloi. Ini jawapan dia. Baru dia keluar tadi. Dia tak nak dia keluar. Oh, Okey, okay, betul. Eh? Kita ada si kaloi. Ha? Ini apa Cicaloi. pula? Ini, ini si apa pula, apa, cikgu? Okey. Ini masih lagi dalam karakter. Karakter sebab saya nak bagi contoh untuk prinsip rekaan pula. Aha, okay. Kita bagi okay. nama dia Silebah. Silebah boleh. <laughs> okay. Berkaitan juga dengan cerita pendek, animasi cerita pendek. Kemudian, dia suruh yang ini, dia suruh tandakan ni. Okey, ataupun tandakan Bangta. betul, bagi penyataan, prinsip, rekaan yang betul dan X pada yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Mm -hmm. Dalam ruang ni, kalau kat luar. Salah. Salah, nah, arahan dah nyata kan? kemudian. Dalam. Satu lagi uh, kebiasaan pelajar. Pelajar saya lah. saya bagi contoh eh okay. tak payah jauh-jauh. Bila soalan macam ni kadang-kadang dia keliru, dia susun balik. Oh, susun. Padahal ini adalah bukan langkah penyataan pun. Yeah. So satu tips nak jawab supaya tak keliru, baca kat sini. Tajuk dia. Penyataan. Kalau dia suruh susun, dia akan letak langkah uh, sorry, langkah uh, penyataan langkah kerja. Okey, ah, kalau okay. dia suruh susunlah. Mm -hmm. Sebab yang ini adalah suruh uh, tanda betul dan Salah. salah. Ha. Siapa belum kena ni? Ah, just Kimi... Ah, Jas Belum lagi. Jas belum, Jas. Okey. Bagi habis teruslah, Jas. <laughs> go, Jas. Apa Jas? Yang first, keseimbangan pada pada karakter. Betul ke salah? Betul, Yago. Betul. Keseimbangan formal. Apa maksud keseimbangan formal? Ingat tak? Kiri dan kanan sama yeah. maksudnya formal. Yeah. Okey, yang kedua jas. Penegasan kedua pada mata. Salah. Sebab salah. apa salah? salah. Sebab, salah. Sebab, sebab, mata dia kecil je. So dia <laughs> bukan bukan sesuatu yang nak ditegaskan. Yeah. Okey, yang ketiga jas. Yang ketiga kesatuan gabungan pepejal untuk garisan betul. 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 Okey, betul. Kontra warna pada bahagian saya. Kontra okay, warna salah. tak ada sebut. Okey, apa jawapan dia? Apa tadi? Tak dengar. salah, cikgu. Salah. Okey, salah tengok betul tak? Okey, okay, betul. Last sekali. Harmoni pada saiz ah, sesungut. Harmoni tak sesungut betul. tu? Okay. Betul. Okey, betul. betul semua. Dah lima dah markah jas. Mm -hmm. Thank you, jas. Nice. Tahniah, okay. Ajas. Nak terangkan sikit kat sini lah. Boleh. Kalau dia dah sebut kontra warna, means kalau kuning dengan ni dia tak kontra kan sebenarnya. Kalau warna kontra adalah warna yang bertentangan dengan roda warna. Mm -hmm. So kita memang kena banyak main dengan warna lah sebenarnya ni. Yeah. Kalau harmoni, harmoni ada banyak banyak aspek juga. Mm -hmm. Harmoni size, harmoni warna. Tapi kat sini dia kata size. Bila size ini dan ini sama, so dia harmoni lah. Mm -hmm. Okay? Okay. Itu sedikit tips so, lah. just jawab. Cik, tapi cikgu ni saya okay. nak like. Tambah sikit lah. First time ni dalam Road to Success ni, saya melihat pelajar yang buat video call dia di luar rumah. Wah, ha, dengan okay. background taman-taman dia, selalu pelajar dalam bilik, dekat dapur. Ini luar rumah, cikgu. Kalau, kalau Wani dah sampai, <laughs> dah, dah sampai beranang ke belum? Ber Tahu tak beranang Rasa kat Wani? Rasanya belum sampai, cikgu. Oh, kat sana memang pemandangan dia cantik. Ah, baik. Kalau kalau ada macam ladang serai tu, kita nampak hmm. macam... Sojana janna je mata ha, memandang patutlah nampak dia ja, tenang betul dia di situ tu okey okey serai ikut tu oh, okey okey baik okay. baik okey kita ke soalan seterusnya okey masih lagi dalam bahagian A uh -huh. kali ini susul langkah tapi bentuknya begini maksudnya hmm. bukan dibagi dia dah ada penyataan kemudian ambil saja label penyataan itu dan susun di sini uh -huh. okey soalannya Raja empat menunjukkan poster yang telah dihasilkan dengan menggunakan perisian adob. Kita gariskan ya. Biasakan garis keyword. Kemudian dinyatakan A, B, C, D, E, F dan G adalah penyataan langkah kerja menghasilkan poster yang tidak mengikut urutan. Mm -hmm. So kat sini memang dibagi je lah. Sebelum tu kita kena keluarkan dulu. Uh, apa yang tak terlibat langsung dengan poster? Uh -huh. Okey, boleh tak respon kimi, kimi senyap je dari tadi. <laughs> Okey, go kimi. Okey, kimi apa? Okey, okay. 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 yang kita yang nak gunakan kita, dulu, yang apa? Kita dulu apa? Yang kita nak gunakan langkah, uh, langkah pertama? Langkah pertama E Langkah, langkah pertama e. ni. E. file mikroskop. Okey. Langkah kedua A Pilih move tool dan seret image mikroskop ke canvas poster. Okey. Langkah Langkah tiga, C. Dulu, ya? C, tiga. C, langkah empat, D. Empat, um, D. 5, e. Langkah kelima, G. G, drop shadow. shadow. Eh, apa tadi? Lima. Okey. Okey, kita tengok soalan. So yang kita tak pakai adalah B dan juga uh, F kan? Mm -hmm. Alright. Ini dalam Photoshop lah ni. Eh? Subjek yeah. Photoshop kita terus masuk. Kita tengok jawapan betul ke tak? Sedangkan satu E, betul ke? Betul. Dua A, tiga C, empat D dan akhir sekali G. Lima markah untuk yeah, Kimi. Ya, bagus Kimi. Alright. Ini dah masuk yang saya sebut tadi, enam ke sepuluh adalah berkenaan pengetahuan mengelola, er, mengelola perisian. Lah. Mm -hmm. eh, ini dah perisian Photoshop. Okey seterusnya ini kita masuk ke perisian kita KRS dulu perisian 3D Studio Max okey berdasarkan Raja 5 padankan nama objek dengan menulis a b c atau e okey dalam ruang jawapan so semua dah jawab siapa nak jawab cepat extra siapa boleh jawab a plus nanti siapa volunteer nak jawab <laughs> Siapa nak cuba? Tak apa. Volunteer je. Alip, ah, cepat Alip. Alip Gamers kita. <laughs> Ay, gamers kita. Yang Danish. Okey, Alip boleh. Taurus <laughs> yang mana, Rem? E. Taurus E. Lepas tu yang Betul. B. Uh, Sophia tu B. B. A. Lepas tu yang kun A. A. Lepas yang box C. C dan tubes. D. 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 Okay. Ini macam direct kalau rezeki keluar soalan macam ni memang sangat sangat yeah. direct lah kita tahu dah box kan. Mm -hmm. Ha so memang terus padankan saja. So memang bonus kalau soalan ni keluar insya-Allah. Mm -hmm. Cuma, Cuma satu tak. je hmm. saya tak tahu nama to, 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 Torus Torus Toros. Ha tu saya saya selalu panggil Gegelong je cikgu ha, kan. Dari, ha. Dalam 3D dia memang nama dia Taurus Taurus lah okay, Dalam 3D memang. Ha. Okey, baik. Okay. Baru saya tahu Dia macam dia... donat sikit tu kan. Ha okey. Okey, next. Okey, kena tak gambar siapa? Okay. Siapa tu cikgu? Cikgu ke tu? Siapa gambar saya lah. Ha, ah, okey, cikgu. Okey, okay. Raja rajah enam. Ini uh, tadi perisian. Sekarang hmm. kita masuk ke soalan perkakasan. Lah. Ini kamera digital. Okey. Okey, rajah enam menunjukkan foto yang dihasilkan mengikut teknik fotografi portret. Portret mesti gambar manusia. Eh. Berdasarkan rajah enam, tandakan betul ya pada pernyataan yang betul dan x pada yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Okey, untuk yang ini nak Atin pula Latin? Atin. Atin senyap je. Okey. Menggunakan mod potret pada ya. butang kawalan. Betul ke salah? Betul. Betul? Betul. Okey, dia dah tunjukkan potret. So tu dah memang membantu sangat. Ya. Satu markah dah kat mod situ. Mod potret. Okey. Menggunakan flash untuk kesan yang dramatik salah salah okey yang ini adalah sebab dia salah dia macam tak semestinya kita nak ambil potret tu ada kena ada flash kan okey mm -hmm. menggunakan kelajuan shutter yang tinggi betul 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 ke okey ha uh -huh, betul menggunakan aperture yang rendah betul betul confident dulu, eh <laughs> okey memerlukan tripod <laughs> untuk mendapatkan kesan depth of field tu salah Okey. Sebab yang portrait ni dia tak tak sebab sini memerlukan tripod lah. Mm -hmm. Okey, ini untuk kamera digital. Ini bagus Fatih. Okey, bagus Fatih. Lima markah. <laughs> Insya-Allah A eh. Okey, yang ini adalah perkakasan yang kedua tadi lah. Tadi dua perkakasan je kan. So yang ini adalah pengimbas. Ha, dengan mengimbas kat sini. Okey, rajah B, rajah 7B menunjukkan imej yang dihasilkan secara digital dengan mengimbas rajah 7 E yang ini. Berdasarkan ajar 7A dan 7B, susun langkah lagi, susun langkah kerja mengikut urutan yang betul dengan menulis 2, 3, 4, 5 dan 6. Sebab uh -huh. dia dah bagi langkah satu. satu. So kita terus sambung ke langkah yang kedua. Okey. Siapa nak jawab lagi? Dina? Okay, Dina lah. Okey, Dina. Dina klik butang scan uh, untuk lalu mula lalu. eh ya satu dah bagi dah letak gambar pada pengimbas yang kedua uh, klik butang preview klik butang preview uh -huh. okey lagi lalu tiga pilih kawasan yang hendak diimbas okey kita dah preview kita dah nampak patut kita pilih betullah uh -huh. okey next uh, ubah colour mode kepada grayscale ubah colour mode mode kepada, kepada grayscale Ha, betul. Okey, betul. Yang kelima. Lima, klik butang scan untuk memulakan pengimbasan. Okey. Klikkan scan dan last kali save. Okey, betul. Yeay, betul lagi ini, uh, ini, sebenarnya saya kena setting grayscale. Mm -hmm. Tapi mungkin cikgu nyalah terlupa. <laughs> tak tu cikgu okay. semua manusia semua okay. buat kesilapan. sepatutnya dia kena uh, final product dia adalah grayscale. Mhm. Mm okey. Seterusnya oh, okey tadi dah kita habis dah contoh-contoh untuk bahagian a uh, bahagian a tadi habis dah, so, oh, habis dah. oh tu je cikgu sebenarnya ada ah. 10 tapi saya ambil yang pelbagai bentuk saya okay. susun tapi itu memang itu jelah uh, dia punya bentuknya. Bentuknya uh, menyatakan Aha. betul salah susun langkah kerja. Okey, so far pelajar ada soalan tak untuk bahagian A? Kalau ada kekeliruan ke nak tanya cikgu ada tak? Okey. Dia nak tanya? Tak ada. Ha, confident Dia... A+ di tangan. Ha, kau tak dapat A+ kau wani cari eh? Amin. Tak ada soalan nak tanya. <laughs> Amin A+. Amin. Okay. So, biasa uh, apa ni? Bahagian A ni memang uh, saya ...saya minta. Kita kena minta dengan pelajar baru dia bagi. Kalau kita tak minta, dia tak bagi. Oh, so, okay. kita kena minta dia untuk skor 45 markah daripada mm -hmm. 50. Okay. Untuk skor A+. Boleh kan? Boleh anak-anak? Boleh, cikgu. Boleh. Kacang saja ni, cikgu. <laughs> Okey, kita nak sambung ke bahagian B. Untuk bahagian B, dia ada 30 markah. Masa cadangannya adalah 40 minit. Yang ini adalah untuk soalan mengaplikasi prosedur kerja... ...dan juga penghasilan. Kat sini dia dah terus nyatakan dia menggunakan makromedia Flash. Okey, dia dah gunakan dah, dah sebut dah siap-siap isi yang tersebut. Okey, soalan dia jenis animasi. Okey, berdasarkan rajah di atas nyatakan jenis animasi yang dihasilkan. Kemudian langkah-langkah menghasilkan segi empat pada rajah 8A. 8A ni dia nak hasilkan yang ini. Kemudian langkah menghasilkan animasi yang dinyatakan pada jawapan 1A ni tadi. 1A untuk yang inilah. Mm -hmm. Okey, kita ke jawapan. Okey, apa nama apa nama animasi? Siapa boleh jawab? Animasi tadi? Ha, apa Daripada nama animasi kotak, tu? Dia itu? berubah kepada teks. So apa yang berubah? Animasi berubah bentuk. Siapa jawab tu? Bagusnya. Siapa? Alif Haziq. Oh, baguslah Alif. Dia daripada ber, daripada segi empat dia berubah kepada teks. teks. So nama animasi tu dia memang animasi. Ha ah, jawapan. Perubahan bentuk. bentuk. Okey, betul. Bagus Alif. Nice. Okey, seterusnya langkah menghasilkan segi empat. Kita tengok skor eh. Lupa saya nak sebut pasal skor. Okey, skor satu jawapannya memang ringkaslah. Mm -hmm. Kalau skor dua... Ada panjang sikit lah. At least dua poin lah. Yeah. Score kat sini. Okey. Untuk menghasilkan segi empat. Apa yang kita kena buat first? Tips untuk jawab langkah. langkah. Dia yeah. macam, yeah. Uh, macam uh, uh, kena menggunakan kata kerja. Uh -huh. Aktifkan ke, pilih ke, ataupun klik ikon-ikon uh, uh, tertentu lah. Yeah. Itu kena awal uh, penyataan. So, siapa tadi nak jawab? Macam dah buka mic Hakimi. Kimi. Hmm. Langkah pertama Kimi. Okay. Langkah pertama namakan layer satu sebagai segi empat. Okey, ini kalau kita kita belum ada layer lah. And then next. And then next. Lepas tu uh, aktifkan rectangle tool. Alright. Sebab kita nak buat And segi sekali. empat tadi kan? Ha. Uh. Okey, next. Tu, klik dan seret tetikus untuk menghasilkan segi empat. Oh, betul lah. Okey, namakan okay, layer namakan ni. Layer je, uh, saya teruskan. Sebab apa saya tak highlightkan sangat? Mm -hmm. Sebab kadang-kadang budak dah berada dalam layer tu. Yeah. So kita anggap dia sebagai penyeri lah untuk jawapan. Eh. Ini uh -huh. kita ada penyeri juga. <laughs> okay. Yang penting adalah aktifkan rectangle tu ni. Mm -hmm. Kita menggunakan rectangle tu untuk buat segi empat tu. Yeah. Okay. Kemudian seret, klik tanpa lepas sebenarnya. Klik tanpa lepas. Dan seret tertikus untuk hasilkan segi, empat. empat. pandai okay, dia ni. Pandai Hakimi. Dia ni Hakimi. Orang panggil dia Hakimi. Eh? saya panggil dia Kimi. Kimi, okay. kita panggil Kimi juga lah. <laughs> Okey. Okey, C eh, dia nak langkah hasilkan animasi. Skor dia tujuh, nampak tak beza? Satu, dua, tujuh. So, oh, maksudnya dia tuh. banyak sikit hmm. kena tulis dan kena ingat. Ya ini tak apa, saya bantu kan dia orang <laughs> lama nak mengira-ngira kan? <laughs> yeah. Okey, langkah pertama kita nak hasilkan animasi perubahan bentuk tadi kita aktifkan segi empat yang kita buat kat atas tadi kan uh -huh. Okay, kita aktifkan layer tersebut kita pilih frame 40 sorry saya uh, saya nak tunjuk rajah tadi tapi uh -huh. tak apalah nanti sebab biasanya dalam soalan sebab apa saya guna frame 40 dia akan nampak boleh back sekejap eh boleh cikgu banyak pula okey kat sini kalau dalam soalan sebenar uh, ni akan nampak besarlah saya rasa sebab biasanya uh -huh. dekat poin-poin ni Contoh ni, poin satu, dua ni dia lima. Lima frame. Okay. So kita dah boleh agak dah. Lima, sepuluh, lima belas, dua puluh, dua puluh lima, tiga puluh, tiga puluh lima, empat puluh. Sebab tu jawapan dia kena Relevant dengan soalan. So kita macam ada empat, uh, apa tu? Ni kan, pointer-pointer kan? So kita dah agak lah tu empat puluh. Frame empat okay. puluh. Terus. Maju sikit. Alright, tadi aktifkan segi empat, pilih frame 40 dan insert keyframe. Cara hmm. nak insert keyframe, kita boleh nyatakan juga sama ada klik kanan tertikus ataupun melalui menu. Menu yang dekat atas tu eh. Kemudian aktifkan semua frame dari 1 hingga 40. Pilih tab untuk tukar shape daripada hmm. properties. Ha, ni yang biasa tengok flash, dia tahulah kat mana kedudukan properties, kat mana kedudukan twin shape ni, semua dia hmm. orang dia orang kena tahu bukan sepatutnya memang dia orang kena, kena tahu. tahu kena tahu mm -hmm. kemudian uh, untuk uh, tukar bentuk kepada teks tadi pada frame 40 dia kena tekan kunci delete mm. sebab kita nak masukkan bentuk baru tadi yang teks mm -hmm. kemudian um, kita masih berada di frame 40 so kita pilih a uh, text tool untuk typekan grafik berkomputer yang tadi kita nak tukar kan mm -hmm. Untuk jadikan teks ini sebagai shape, kita kena buat yang ini kata kunci paling penting. Kalau dia tak ada, markah tak boleh dapat markah penuh. Dan hmm. dua kali pun kena ada oh, juga wajib ada. Uh -huh. Sebab kalau kita tak buat yang empat ni memang takkan jadi teks tu. okay Baik. Kemudian untuk kita test, kita control, tekan menu control dan test scene untuk lihat animasi yang dihasilkan. Akhir sekali anak-anak semua yang kat luar ke, anak-anak saya ke, anak-anak murid grafi saya ke mm -hmm. mesti letakkan nak save produk. So nanti kalau tak save, kalau contohlah memang betul-betul buat, tak mm -hmm. save apa jadi hilang. Kena buat lagi sekali. Kena buat lagi sekali. Tapi bagus juga buat lagi sekali dia akan ingat. Ingat. Ya, yeah, betul. Okey, tapi ini untuk dapat markah kan. Kita yeah, sebut ha. untuk dapat markah, letaklah file save ataupun file save CF. as. Okey. Okey, faham. Eh, semua. Okey, respon. Okey tak? Semua okey ya? Just <laughs> macam <laughs> macam pressure just tu just. Just ya? tanya ke just? <laughs> ah, just okey. Alright. Nampak Bila dia senyum, lagi. baru nampak dia ceria <laughs> tu. Kalau tak dia buat macam stres, betul? Ah, stres. Ya? <laughs> okey, Jaz. Alright. Okey, kita sambung. Okey, ini adalah soalan seterusnya untuk mengaplikasi teknik perekaan. Yang tadi penghasilan. Mm -hmm. Yang ini teknik perekaan. Uh, dia orang kena ingat lah. Ada berapa teknik perlekaan eh? Ingat tak? Respon, ada berapa teknik perekaan? Danish, ingat Danish? Berapa teknik rekaan? Ada teknik perekaan tadi? Ada enam. enam. Okey, apa dia enam? Uh, reproduction. Oh, pandai. Hmm. Reproduction lagi? Uh, penghasilan semula. Uh, itu samalah reproduction. Oh. Pandai Danish pandai eh. <laughs> Okey. Dia saja ni versi ni ataupun pembalikan lagi uh, apa lagi pembesaran. Mm -hmm. uh, kita ada uh, distortion, herotain. Okey itu itu teknik-teknik perekaanlah. Okey. Okay. Tak apa Danish good try. Tak apa. Huh. Ada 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 iPhone nak cuba. Ya. Yeah. Yang penting so, uh, jawapan tak kosong eh. Betul. <laughs> Okey, dia uh, berdasarkan raja 9A dan 9B nyatakan teknik perekaan yang terlibat untuk menghasilkan ilustrasi dalam rajah 9B. Daripada ini kita jadikan ini. Ini adalah gambar sebenar mm -hmm. JPEG. Yang ini adalah vektor. Okey, yang B dia suruh nyatakan tiga tools yang digunakan dalam proses perekaan imej tersebut. C langkah-langkah menghasilkan teknik perekaan di jawapan 2A. 2A yang tadi ya. Eh? -huh. Okey, kita tengok jawapan. Okey. Dina boleh tolong tak Dina? Teknik perikatan apa Dina? ah, satu skor ni. Satu skor, senang direct. Reproduction. Right? Reproduction. atau penghasilan Pembalikan semula. Eh, penghasilan Hmm. Ah, bolehlah uh, kita boleh terima pakai yang English ataupun yang bahasa Melayu. Okey. Yeah. Uh, B, tiga tools. Apa tiga tools? Give me. Tiga tools yang digunakan dalam proses perekaan tersebut. Tiga tools. Pointer tool. Ha. Pointer tool. Tool. Uh, tool. Pen tool. Pen tool. Dengan sub-select tool. Sub-select tool. Okey, mm -hmm. itu antara yang yang biasa untuk buat Apple lagi. Sebenarnya kita itu ikut teknik surihan, macam tekap. Mm -hmm. Kita ada gambar asal, lepas kita letakkan di bawah layer. Kemudian kita tekap baliklah. Okey. Okey. So itu antara tiga jawapannya. Jawapan yang betul. Ataupun ada jawapan yang selain kadang-kadang pelajar ni lebih kreatif. Mm -hmm. Contoh saya kalau saya buat soalan pun saya sediakan yang saya gunalah. Okay. Kadang, kadang dia orang boleh nampak cikgu ni boleh gunalah cikgu. Okey, kita terima juga jawapan tu. Aha. Okey, ha, jadi okay. kita dah dapat jawapan untuk soalan B ni. Ah, ha, tapi sebelum kita sambung untuk tahu lagi jawapan seterusnya, apa kata kita berehat seketika? Jangan ke mana-mana dan kembali dalam Road to Success STM 2020. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali dalam Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Wani Keri. Okey, baiklah. Kita dah sampai pun di segmen yang terakhir untuk sama-sama kita tahu cara dan teknik menjawab bahagian B dan bahagian C, cikgu. Okey, jadi pelajar semua pun dah berehat secukupnya. Di rumah pun dah sempat lagi minum, makan buah-buahan untuk memastikan kesihatan anda sentiasa terjaga. Dan paling penting, kenalah patuh pada SOP. Baik, cikgu. Betul. Mari kita okay. teruskan dengan sesi kita. Kita teruskan masih di bahagian B ya. Yeah. Okay, soalan tadi satu ada satu soalan tadi tak habis lagi jawab yang C tadi kan? Okey, langkah menghasilkan teknik perekaan satu tadi. Teknik perekaan penghasilan semula. Okey, langkah yang pertama kena import dulu image. Okey, import image yang JPEG tadi yang daripada rajah yang asal. Mm -hmm. Kemudian uh, ataupun terus bagi arahan klik find, import dan pilih File image. Okay, kita boleh guna simbol ni lah, tapi tak boleh terlampau panjang. At least dua untuk satu. Point. Eh, anak-anak ingat eh? Ingat. Ya. Okay. Yang kedua, klik dan seret tetikus untuk dapatkan size image yang dikehendaki. Maksudnya, bila dah import kita nak letakkan dia di stage tadi lah. Uh -huh. Klik image, kemudian klik layer background dalam tu. Uh, saya harap pelajar-pelajar yang kat rumah pun anak-anak grafik saya pun bila saya sebut layer background ni dia orang dah boleh terbayanglah perisian tu macam mana mm -hmm. kedudukan layer background dekat mana okey a uh, fail-fail ni menu-menu dekat mana harap-harap mereka dah memang terbayang Sepatutnya lah The interface yeah. software tu okey layer background ni memang default layer yang ada dalam freehand mm -hmm. okey Kemudian kunci layer background maksudnya image tadi kita dah letak dalam layer background dan kita kuncikan layer supaya bila kita trace kita tekap uh, image yang belakang tu tak bergerak-gerak so kita dapat bentuk yang betullah. Kemudian kita hasilkan layer baru dengan nama Apple sebab kita nak hasilkan Apple yang baru penghasilan semula so kita kena lukis semula lawan ni eh okey okay. seni tapi seni yang menggunakan perisian baik ah, okay. ada perisian dia ah ada perisian hmm. dia makro media freehand okey untuk lukis kita kena aktifkan tool ini yang saya cakap tadi kita kena ada kata kerja klik klik kemudian aktifkan, aktifkan. hasilkan layer kita hmm. letakkan di bahagian depan okey langkah seterusnya adalah aktifkan pen tool dan juga tekap. Ini tadi saya kata tekap. Trace lah. Imej asal mengikut setiap bahagian buah apple. Jangan tertinggal daun ke tangkai ke sebab dalam uh, skem uh, dalam menjawab kita tak boleh buat uh, ulang langkah satu untuk menghasilkan ini. Kita, okay. Tak digalakkanlah. Kita sebut je secara kita jamak kan orang kata kan. Uh, image asal mengikut setiap bahagian buah apple. Maksudnya bahagian daun, tangkai semua kita kena buatlah. Dan seterusnya kita masukkan warna yang bersesuai. Bersesuaian ni berdasarkan kepada apple asal tadi hijau kan. So kita masukkan apple hijau lah jangan jadi. Kalau dia masukkan dia, dia sebut uh, masukkan warna merah. Ah uh, tu tak ada markalah kan rugi yeah. dah kat situ. So, nak selamat warna yang bersesuaian, bersesuaian. ataupun warna yang dikehendaki. Ah, uh -huh. okey. <coughs> yang ni pun jangan lupa. Yang ini selalu saya ingatkan dan minta semua ingat setiap kali ada langkah hasil langkah-langkah uh, menghasilkan ni, kita mesti letak arahan untuk simpan hasil kerja yeah. supaya tak hilanglah. Yeah. Nanti kalau macam saya banyak experience dengan anak, -anak ni kan. Mm. Cikgu hilang cikgu, saya tak tahu saya simpan kat mana. Ha <laughs> oh, dah. Susah nak cari. Saya tak boleh nak tolonglah sebab dia yeah. je tahu direktori directory dia simpan kat mana. Mm. Okay, Okey, seterusnya okey, settle untuk soalan ni. Boleh? Boleh. Nak, eh? -nak respon sikit. Ah, okay, Thumbs tapi up. saya perasan cikgu kebanyakan soalan untuk C kan RRB. mereka um, dah diberikan skor 6 ataupun 7 ah, yes. contohnya uh -uh. tapi dah boleh tahu dah by score kita tahu berapa jawapan yang perlu ada. Ya yeah. boleh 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 kita Andaikan macam itulah tapi kadang-kadang uh -huh. dengan anak-anak grafik saya saya biasakan kalau dia tak nak tulis ayat panjang pun tak apa. Uh -huh. Contoh ini dia nak jadikan 2 poin pun tak ada masalah. Boleh Selain, uh, asalkan benda tu menyenangkan kepada pemeriksa kita nak kita nak senangkan kerja orang kan. Yeah, so harap-harap kita pun akan dipermudahkan untuk jawab kan. Yeah. So macam ni contoh. Uh, tapi setakat ni memang dah pendek-pendek lah sebab tu. Yeah, ayat kena short and <coughs> sebab tu ada kata kunci kat situ. Apa, yeah. apa menu yang digunakan. Baik, okay. baik. Apa langkah yang digunakan. Kena seret dan klik ha, macam hmm. tu. tu dia. Okay. Seterusnya. Okay. Ini masih soalan bahagian B. Uh, ini melibatkan kalau dekat grafik komputer dah sebut-sebut dah. Perisian Adobe Photoshop. Mhm. Uh -huh. So dia orang dah bayang dah. tool apa yang ada, menu apa yang biasa ada. Okey. Dalam Adobe Photoshop ni biasanya kita bermain dengan layer, kan? Uh -huh. Kita ada layer ni, layer tu sebab kadang-kadang anak-anak saya sendirilah anak, anak grafik saya ni. Uh, nak memindahkan uh, image ya nak memindahkan image tapi terlupa nak aktifkan layer yang sepatutnya dia pindahkan so ha. layer tu tak nampak layer macam lapisan kan yeah. kita so uh, dalam photoshop memang kena mahir layer okey soalannya berdasarkan rajah 10 A dan B uh -huh. nyatakan tiga tools yang digunakan untuk mengolah rajah A menjadi rajah B daripada uh -huh. ini jadi ini kemudian Raja 10B menggunakan fungsi di menu bar untuk mengubah mod warna. Nyatakan langkah-langkah mengubah mod warna tersebut. Kemudian nyatakan langkah-langkah memasukkan teks. Okey. Gariskan. Uh -huh. Okey, untuk soalan A nyatakan tiga tools. Okey. Raja saya dah lama senyap, kan. kita ha. bagi dia nilah. Tapi cikgu, sebelum tu kan, okay. uh, mungkin ada pelajar yang tidak tahu Sebenarnya bagaimana cara yang betul untuk menyebut sama ada Adobe ke Adobe ke ah, Adobe ke? Itu pun ha. saya selalu kena tanya. Ada yang bertanya. Uh -huh. Sebab kadang-kadang kita, sebutan saya adalah berdasarkan pada lecturer saya, uh -huh. penyara saya. Ada orang kata uh, kalau di universiti uh, di lain, uh -huh. sebutannya lain. Oh. Sebenarnya dua-dua boleh juga. Yeah. Sama je ikut kan ada English daripada mana UK ke English yeah. uh, <laughs> ni ke yeah, kan. Yang penting ejaannya betul. Yeah. <laughs> yeah. <laughs> Tapi <laughs> lecture saya ajar adalah Adobe. Ada Adobe. juga Adobe. Okey, jangan ada macam apa Adobe Photoshop tu. <laughs> <Okay>. <laughs> Janganlah. Tak <Adobe>. pernah dengar <laughs> pun. No. Okey. Okey. Okay. Seterusnya eh. Eh tadi okey, Photoshop tadi eh Adobe Photoshop, mm -hmm. tiga tools. Okey, Dina boleh tolong Dina? Tiga tools Dina boleh. Okey, bagus. Apa yang pertama? Apa dia? Betul. Rectangular marquee tool. Rectangular marquee tool. tool. Ha. Okey. Lagi? Move tool. Move tool. Mm -hmm. Horizontal type tool. Horizontal types tool. Okey, hmm. kita gunakan yang ini memang kita nak select gambar tadi kita nak pindahkanlah. Mm -hmm. Ini untuk selection tool. Ini untuk alihkan dan ini untuk cipta teks tadi. Ya. Yeah. Okey, untuk B dia minta langkah nak ubah mode warna. Okey, tadi daripada berwarna menjadi grayscale kan. So dia nak macam mana nak ubah? Siapa boleh jawab? Apa jazz? nak jawab B? Macam tenang je kat rumah tu Jas. Hujan Srono, ke tu Jas? Duduk kat luar. Eh hujan ke Jas? Macam hujan je. Ya Allah Jas. Duduk <laughs> bawah payung. Paling semangat-semangat. Semangat. Paling tempo semangat. <laughs> yang penting usaha tu cikgu. Okey, okay. okay, langkah. teruskan Mengubah move M mod. Pertama klik menu image mode dan <laughs> deskill. Okey, klik menu, menu image dekat bahagian atas eh. Kalau dekat Photoshop tu dia yang dekat atas ada menu file, image. Uh -huh. ha. Kemudian pilih mode. Dalam ya. mode kita pilih grey scale. Lepas tu ada dua skor ni. Ah, ha, lagi satu Lepas apa? Klik kotak flatten untuk melengkapkan proses. Okey, bila kita kalau yang biasa dengan Photoshop budak-budak ni uh, dia akan ada satu, lepas kita pilih grey scale, dia akan ada satu message box kat situ. Sama hmm. ada kita nak flatten ataupun kita tak nak. Yeah. So boleh pilih sama ada nak ataupun tak perlulah. Yeah. So kita teruskan tu, barulah terhasil grayscale tu. Kalau kita uh, tinggalkan ni, dia tak akan hasil apa apalah lah. Yeah. Okay, so okay. step ni kena ada. Alright, thank you Jaz. Ha, you, nanti Just. orang Lain, orang lain fikir apa duduk kat luar hujan <laughs> Basah tu. Basah tak Blajar tu? Aduh Jaz ni. <laughs> okay. Si eh, si eh. Tadi kita jangan tinggal. Safe. Hmm, Macam saya cakap safe. tadi, cikgu tak terlupa kan. <laughs> okay. okay. Dekat sini kita tengok skor dua tapi ada tiga poin. So ni tak ada masalah. Semuanya bergantung nanti kepada pemeriksa yang akan tentukan markah macam mana dia nak bagi. Hmm. So untuk langkah 4, eh, untuk soalan C ada empat skor. Macam mana nak masukkan teks? Kita minta siapa nak kena lagi? Siapa? Siapa, siapa yang apa? tak banyak jawab? Ha. Uh, Asalnya semua best. Macam seronok ]nya? sangat tu duduk dekat kerusi tu kan. Danish? Seronok cikgu. Dia tak duduk dekat bawah <laughs> hujan. Seronok dia goyang-goyang kerusi tu cikgu. <laughs> Okey, langkah pertama nak nak masukkan teks tau. Si kita kena buat apa? Mula-mula clip -mula, click icon type tool. Ah betul, click icon type, type tool. tool. Kemudian lepas dah klik icon kita buat apa? Lepas tu kita klik dekat ruang pada canvas. Okey, ruang, ruang yang kita nak type lah. Mm -hmm. Okey, betul. Kemudian yang ketiga, taipkan perkataan Saiful Saifullah dengan Noraihat. Okey, so perkataan ini. Okey. Last sekali lagi? Last sekali pula. Ada empat lagi? Ada lagi dua. Ada lagi dua. Dua step. Aktifkan layer text untuk buat tetapan pada saiz, jenis dan warna font. Okey, kita nak ubah sesuai uh, font tu. Uh mm -hmm. Last sekali. Lepas tu, aktifkan move tool untuk ubah kedudukan teks supaya seimbang. Okey, supaya seimbang. Sebab dalam lajah, yang 10B tadi dia berada di tengah-tengah kan. Uh -huh. So akhir sekali jangan lupa juga kita untuk eh uh, ni ya, lah, macam biasa. Simpan hasil Simpan kerja. Simpan hasil kerja. Kalau tak tak jadi apa. Ya, terima okay. kasih okay. Deni. Terima kasih Deni. bagus. Okey, soalan. Okey, kita dah masuk bahagian C. Ha, hmm. okey kita sempat kat bahagian C. Bahagian C ni tadi kita melibatkan kreativiti pelajar kan. So saya selalu ingatkan anak-anak grafik saya ini terutamanya. Dan juga kalau boleh uh, uh, calon grafik yang lain kat luar sana lah. Uh -huh. Sentiasa uh, jangan tinggalkan bahagian C. Sebab yeah. dia memang aras tinggi. Uh, ada 10 markah untuk satu soalan. Tapi uh -huh. kalau kita tinggal rasa macam rugi sebab ini adalah berdasarkan kepada uh, respon pelajar. Yeah. Kalau uh, kita rasakan jawapan itu relevan dengan soalan, masih ada markah. Mhm. Mm kan? Okay. Maksudnya uh, kalau macam lah pengalaman saya membuat soalan sendiri untuk peringkat sekolah, saya tak letakkan um, skema yang khusus untuk bahagian ini. Mm -hmm. Sebab kita akan tengok jawapan pelajar. Kan? Okay. Sebab so, yeah. kadang-kadang idea pelajar ni lagi banyak sebenarnya berbanding dengan idea kita. Betul mm -hmm. tak? Sebab Betul? saya Sebab dia nampak banyak. Kita <laughs> memang satu, kan? Yeah. Yeah. Okey, so kalau kat sini dia nak yang ini yang kreativiti uh, yang untuk menginterpretasi menginterpretasi komunikasi visual mm -hmm. dan juga penambahbaikan. Okey, ni raja 11, ada satu uh, program untuk pro program peringkat sekolah. Eh uh, kai rentang dia punya produk dia menalah. Mm -hmm. Ya. Yeah. Okey, nyatakan tema dan message dan message terangkan dua prinsip yang B dia nak terangkan dua prinsip terangkan eh kata kerjanya terangkan okey dan C huraikan dua penambahbaikan yang ni saya kata kita, kita tak boleh nak bagi uh, skema yang khusus uh -huh. sebab penambahbaikan ni terpulang kepada kreativiti dia orang yeah. kalau jawapan itu relevan dan logik saya terima uh -huh. okey Okey, saya kata saya sebab setakat ini pemilik sini adalah saya untuk <laughs> sekolah saya. Untuk anak murid cikgu. Ya. <laughs> untuk anak murid saya. Mm -hmm. Okey. Uh, so jawapan untuk A, kita tengok. Okey, ada siapa nak cuba tak? Apa tema tu? Apa gambar tadi? Berkaitan dengan apa? Tin? Hmm. Atin tukan, tukan okay, ah tin senyap je. Sukan. Sukan daerah. Okey, sukan. Okey. Tema dia adalah Suka, uh, sukan ataupun kesukanan uh, hidup hidup aktif pun boleh diterima pakai sebab tengok idea pelajar kadang -kadang yeah. kan kadang-kadang yeah. so sangat rugilah kalau tak ada mm -mm. ni skor 10 ya minta maaf <laughs> 10. 10 eh satu uh, ini uh, ini dua eh ini dua lah sebab satu tema satu lagi nanti oh, message skor oh, dua uh, okey tertambah kosong mm -hmm. okey untuk message then Fatin lagi apa message Fatin? habis. message Fatin. Message. Ah, dia lupa nak buka tu. Fatin. ah, Fatin okey tak tu Fatin? Ah, tak apa kita okay, tanya kita pelajar tanya lain. Okey, kita tanya lainlah. ah, Kimi, Kimi boleh tolong Kimi? Tolong Atin Kimi. Untuk message Kimi. Kimi... Oh, Kimi pun hilang juga. Kimi pun juga. hilang juga. Kimi Hilang berada. Kita tanya Jas lah cikgu. Saya si ah, nampak just. line dia yang paling okey duduk kan. di luar tu. Macam tenang duduk di bawah tu. Jas. Okey, Jas. Mesej Jas. Jas. Mesej yang hendak disampaikan. <laughs> okey, saya, saya teruskan. Okey, okay, mesejnya. Okey, kita bagi Memaklumkan kepada masyarakat. Untuk mesej ni biasanya dia ada kata kerja kat depan tu mempromosi, uh -huh. me, apa lagi? mengiklankan, memaklumkan, menyebarluaskan ada kata kerja kat situ lah untuk apa, kepada uh -huh. siapa, bila dan uh, anjuran siapa. Itu yeah. mesej yang kita nak sampaikan. Okey. Okey, B. Dua prinsip rekaian yang tidak diaplikasikan ya, yang tidak ya. Tidak diaplikasikan dengan betul. betul. Okey, kita tengok yang pertama. Okey, saya biasa uh, bagi uh, tips dekat pelajar. Uh -huh. uh, kita kalau boleh menggunakan prinsip-prinsip uh, ni ada enam. Yeah. Okey, kan? macam perlindungan seni juga uh -huh. ada enam. So untuk setiap produk grafik, yang mesti ada yang mesti ada adalah penegasan, keseimbangan uh -huh. yang yang wajib adalah. So saya minta pelajar cari yang senang untuk dia orang ulas nanti. Okay. So penegasan kita senang sikit nak ulas. Macam mana kita nak timbulkan penegasan? Okey sebab soalan seterusnya adalah cara dia orang nak menambah baik. Uh -huh. So yang ini penegasan sebab teks yang digunakan tidak menonjol ke ataupun menggunakan font uh, family yang Family daripada font family yang susah nak baca. Okey macam tadilah yang eh, poster uh, sorry rentang tadi. Yang kedua adalah kesimbangan. Kita tengok susun aturnya, uh, hmm. seimbang ke tidak. Yang ini senang untuk kita eh uh, elaboratekan huraikan nanti oh, untuk jawapan. Oh patutlah saya nampak gambar tu macam dia tak tersusun. Ha. Rupanya ada sebablah. Yeah, ya, ada sebab. Okay. Sebab dia kena buat penambahbaikan tadi tu. baik. Okay. baik. Okay. Ini adalah Dua kat sini dia minta ni. Dua, dua. penambahbaikan. Uh -huh. Bagi setiap prinsip. Setiap prinsip setiap dua nilah. Mhm. Uh -huh. Jawapan C kena berdasarkan kepada B. B. Sekiranya okay. kat sini dia jawab penegasan atau keseimbangan tapi di bawah ni dia sebut prinsip yang lain uh -huh. so memang tak ada markah. Salah. Sangat rugi walaupun jawapan tu betul kan. Yeah. Tapi sayanglah sebab dia tidak merujuk kepada yang atas. Jawapan B. Uh -huh. Ya, kena rujuk sebab dia tadi berdasarkan kan. Yeah. Okey. Kemudian kita tengok dua. Yang satu penegasan. Macam mana kita nak nak, nak timbulkan penegasan? Dengan menukar teks warna utama tadi tu. Tajuk uh, kain rentang. Yeah. Kepada warna yang terang. Contohnya merah. Ataupun biru yeah. gelap. Oh tadi, tadi warna kuning uh, kan? Warna kuning. Ha, so, hmm -hmm. Kuning dan putih dia macam tak boleh nak kawan. Saya yes, <laughs> pun macam tak berapa nampak tadi. <laughs> betul ke warna kuning pun dia tu? Memang kuning. Sebab kita oh, nak okay. suruh pelajar tambah baik. Yeah, okay. Dalam dalam teori ni pun kata kuning dengan putih memang tak boleh yeah, nak berkawan. Betul, so, saygur. sebab dia nanti tak tak ada penegasan lah. Uh -huh. Okey, yang kedua, penegasan masih menimbulkan penegasan. Jenis font tadi, dia macam curve sikit, dekoratif sikit yeah, kan? lepas tu dia nipis. Ah, ha, uh -huh. pandai dah buat ni dah menilai. <laughs> itu dah boleh dah buat penilaian tu ha, dah itu boleh. Itu dia. <laughs> okay. Jenis font teks tadi tu, kita tukar kepada yang mudah untuk dibaca. Macam fon ni lah senang mm -hmm. nak baca kan dia tak ada ekok-ekok. Ya, yeah, warna okay. pun warna biru fon ni. Yes, agar mm. mesej yang hendak disampaikan tu dapat disampaikan dengan jelas. Ya. Yeah. Ha, kadang, kadang orang nak kena tengok dekat-dekat kan. Sebab tu kita kena ada satu jiwa nak buat produk grafik ni, betul tak? Ya, yeah, betul betul. Okey. Kita tak boleh letak sembarangan warna. Dan mm -hmm. keseimbangan pula macam mana kita nak timbulkan keseimbangan tu? Okey, yang ini dia sebut dari aspek teks tadi. Teks tu berada di penjuru. Perasan mm -hmm. tak weh ni? Betul yeah, kan? di sebelah kiri. Ah, ha, di sebelah kiri. So dia nak seimbangkan, dia buat tetapan kepada penjajaran tengah. Tengah. So dia kat tengahlah. Untuk menimbulkan keseimbangan formal kiri dan kanan sama maksudnya kalau formal tu. Ya. Yeah. Okey. Yang kedua, ubah kedudukan imej yang hiasan tadi yang bunga-bunga tu, mm -hmm. dia letak kat tengah dan di belakang font kan? Yeah. So dia macam tak tak menaik dan tak membantu <laughs> untuk orang faham. So kita ubah kedudukan dia ke belah yang kosong uh -huh. supaya dia mengaplikasikan me me uh, keseimbangan tidak formal. Walaupun tak sama kiri kanan tapi dia masih seimbang, dia punya kedudukan uh, image tu tadi. Aha, oh ah, maksud okay. image tadi tu adalah formal ataupun tidak formal cikgu? For uh, dia kalau keseimbangan kena ada kita kena bezakan dua image. Uh -hmm. uh, kalau kita tengok bunga tu saja dia memang formal lah dia ada kat tengah. Mhm. Uh Tapi bila kita sebut produk grafik ni, kita kena tengok keseluruhan letak tu. Uh mhm. Okey, teks ni seimbang tak bila kita letakkan image tu di di, di belakangnya? Okey. Okey, ha kan? nanti baik. macam berat sebelah macam tu kan? Ya, yeah, ya, yeah. maksud ha. oh, maksudnya di sini kalau di sebelah kiri padat, sebelah kanan kosong yeah. kita kena seimbangkan. Seimbangkan. Okay, Sama ada baik. image tu kita bawa ke sini, teks dan background kita letak di sini. Okay. Okey, sekarang aa, saya faham. Seimbangan eh. Okey, <laughs> Seimbang boleh aplikasikan. <tak>? <laughs> Okey. Okey. Kita ke seterusnya. Okey, ini adalah untuk tips lah Ini baru dua dua prinsip. Mm -hmm. Kalau dia ada prinsip yang lain yang dirasakan uh, betul, uh, boleh diterima lah okay. jawapan. Sebab kita banyak pilihan prinsip kan? Ada enam tadi. Ada enam. Okey, okay. saya rasa ni soalan terakhir. Sebelum tu saya nak beritahu dulu lah. Saya dah ready kan soalan ni kepada pelajar saya sebab dia berlukan rakaran. Mm -hmm. So saya nak bagi contoh dekat sini lah rakaran uh, okey ke tak okey ke kan. Mm -hmm. Saya dah minta pelajar saya untuk... Uh, Laka. Ya. Tapi tak, tapi tak sayangnya boleh. pelajar semua pelajar mungkin semua. hmm tengah <laughs> berjalan-jalan mencari <laughs> line mereka ya cikgu. Ha, nak duduk kat luar rumah macam Jas tadi ke? Yeah, ha, tak betul. apa kita kita nantikan kehadiran mereka. Salah satu <laughs> salah satu apa orang kata susahnya saya mm -hmm. ber, ber, PDPR di rumah. Kadang-kadang macam inilah. kan budak hmm. nak kena cari line kan. Ya, ini dia cikgu. Ha, dia boleh kembali. Tenang cikgu. Cikgu dah risau dah tadi. Risau Takkan dah nak cikgu. Bagi so -so. Wani jawab soalan ni pula. <laughs> saya pun risau kalau pelajar tak ada. Tapi wani dah dah, dah dah boleh dah tadi jawab. Boleh cuba. Ha, okay. Tapi ada anak murid cikgu saya selamat. Oh, nah. <laughs> okey okay. ni dia. Okey, soalan pula. ini adalah kreativiti melakar mm -hmm. produk uh, grafik. Di uh, yang ini adalah dibagi satu stimulus lah uh -huh. sebuah pertumbuhan kebudayaan dan kesenian uh -huh. mengadakan satu pertandingan mereka cipta mereka cipta mereka bentuk kemeja T untuk majlis perancaran Hari Aspirasi Alam 2021 berdasarkan kreativiti anda lakarkan bahagian hadapan sahaja bagi uh -huh. bentuk kemeja T tersebut pada ruang jawapan ini ruang lah Lakaran hendaklah mengandungi maklumat berikut. So ini wajib ada dan ini juga wajib ada. Kat sini dah boleh dapat markah. Uh -huh. Yang B, soalan B, senaraikan penggunaan dua prinsip. Dia nak prinsip ekaan. Dalam lakaran tersebut, berserta penerangan. Di mana prinsip itu diaplikasikan. Mm uh -huh. So, uh, saya harap anak-anak semua dah ready dengan lakaran orang Kita nak tengok juga kan. Ah, ha, Ini, tak sabar ni. Boleh tunjuk. Ah, ha, boleh tunjuk lakaran anda. Masing-masing. Siapa nak tunjuk dulu? Kita nak tengok. Atas tu siapa? Edena. Okey. punya pun ni nice. lelaki punya lagi lawa. Fatin, belakang sikit Fatin, dekat sangat tu tak nampak. Ah okey. Okey. Tak nampak cikgu? Boleh boleh boleh. Okey. Oh, Jasmine je cantik ya. Jasmine je cantik. Okey. Alif cuba belakang sikit Alif. <laughs> oh, alih. Ah. ah. Ini nampak kan? Tak semua uh, tak semua berwarna kan? Ya, tak semua ah. berwarna. Daniel ada warna, Jas okay. ada. Irina mana Irina? Danish ah oh, kuning betul baju dia cikgu. <laughs> oh, uh. dia kali habis baju. Irina tak ada warna juga okay. dan Fatin? Tak okay, okay, ke tak Fatin? Fatin? Oh, tak nampak. Uh, Fatin berwarna ke tak? Yang saya pasti kertas dia yang berwarna oh, dia kertas satu dia. kertas oh, dia, Warna kuning. <laughs> Okey, okay. tak apa. Okey, nice. Okey, saya bagi kerja dia orang buatlah maksudnya yeah, kan. Bagus, ya, okay. bagus-bagus. <laughs> Sebab kita nak tunjuk contoh juga. Sebab kat sini saya akan tunjukkan contoh uh, yang uh, mak, tadi skor enam kan untuk lakaran. Uh -huh. So ada dua benda yang wajib ada tadi. So dah ada dua skor kat situ, dah ada dua markah lah pada ada je lakaran, ada satu markah. Uh -huh. Ada aja benda yang wajib tadi uh, mesti mengandungi logo. Ha, ini logo lah, satu markah. Ya. Yeah. Okay, ada perkataan hari aspirasi alam 2021 pun satu dah ada marka. satu markah. So dah ada dua markah. Dia aplikasikan warna ada satu markah. Kemudian dia melakar sahaja. Contoh dia buat lakaran tapi dia tak warnakan. Yeah. Itu pun bagi dia orang satu satu markah. Markah. Lagi dua nak cari kat mana? Hmm. Lagi dua adalah creativity. Tengok susunan dia seimbang ke tidak. Macam tadi ialah diaplikasikan tak seimbangan. Ha, yeah. diaplikasikan tak penegasan, okey? Uh -huh. So, uh, ini adalah kriteria paling sekorannya lah tadi yang saya sebut. Uh, ada lakaran ilustrasi, maksudnya ada contengan. Uh -huh. Contengan bermaksud eh, contengan yang ada makna, bukan conteng just garis-garis. Uh -huh. nah itu memang tak ada markalah. Okay. Walaupun ada lakaran ilustrasi kan? Ha. Yeah. Uh, kemudian ada teks Hari Aspirasi Alam 2021. Kemudian ada logo satu tadi, penggunaan warna satu markah, kreativiti dua. Kreativiti hmm. dua ni bergantung kepada pemeriksa lah. Yeah. So kena lukis dengan cantik. Semua orang suka tengok benda yang Cantik, cantik. Ah, tu okay. dia cikgu dah bagi hint dah tu Mungkin ha. dia cantik <laughs> Kita lukis cikgu cantik Ambil masa Sebab kat sini Masa paling lama rasanya 60 minit untuk buat dua soalan Aha. So saya cadangkan dekat pelajar saya Yang sini memang diorang uh, Fokuskan dalam 40 minit uh -huh. 20 minit untuk soalan yang satu tadi Okay, okay. Baik So uh, Saya rasa ni soalan last kot Aha. Ah okey ini tadi B ada kan? Ya. Yeah. Uh, yang ini juga adalah jawapan uh, kepada uh, jawapan pelajar bagi sebab uh, dia yang lukis so dia tahu kat mana yang dia applykan uh, prinsip tadi. Mm -hmm. Kan? Yeah. So kalau tadi kalau macam saya saya akan guna benda yang memang senang untuk kita terangkan mm -hmm. penegasan dan juga kesimbangan lah. Kan? Okay. So penegasan kat mana penegasan pada teks hari aspirasi. Sebab apa penegasan warna dia berkontra uh, dengan warna baju so kita mm. nampak daripada jauh pun kita dah nampak dah hijau tu keseimbangan okay. pula adalah susunan imej di bahagian tengah baju so dia seimbanglah yeah. tak ada berat ke kiri tak ada berat ke kanan mm -hmm. dia punya uh, reka letak so okay. uh, yang ini pun mana-mana prinsip yang dirasakan uh, boleh diterima pakai kita yeah. bagi jawab eh kita bagi markah juga ah, ha, itu dia itu dia Nampaknya kita dah sampai ke soalan terakhir. Ha. ha, ini dia, soalan strategi. strategi akhir. Aha. Sentiasa ingatkan diri. Eh. Nak ingat. Okay, yang pertama, saya nak ingatkan tentang masa. Mm -hmm. kita, kita sama ada sebelum, semasa uh, peperiksaan. Sebelum peperiksaan, kena alert. Ada berapa hari lagi selepas ni? Sekarang ada 11. Meningkatkan mm -hmm. periksa 22 hari bulan. So, ada dalam 11 hari lagi. Lah. Mm -hmm. So, kena ulang kaji. Sentiasa... Uh, peka dengan masa yang dicadangkan tadi. Kalau semasa periksa tadi, bahagian A ada 50 uh, minit, bahagian B 40 minit dan bahagian C 60 minit. Mm. Yang kedua, restu. Restu ni penting lah. Yeah. Kan? Kita <laughs> kena ada restu daripada ibu bapa, uh, guru-guru, kawan-kawan. Jangan sakitkan hati kawan-kawan. Mm -hmm. So, sama-sama usaha, sama-sama berjaya. Yeah. Okey, kemudian ulang kaji. Ulang kaji tadi saya sebutlah. Kena siapkan diri dengan ulang kerja mata pelajaran dan akhir sekali alat tulis kena yang ini memang selalu saya kena ingatkan dia orang kena bawa pensel warna sebenarnya sepatutnya pensel warna sebab tadi ada yang tak warna kan ya yeah. ha, ada mm -hmm. yang tak warna ada yang warna sikit ha so periksa nanti pastikan ada alat tulis pinjamlah adik punya pun tak apa <laughs> kalau tak ada ya yeah. at least ada at least empat warna bawa kalau ha -ha. tak nak bawa satu kotak kan empat warna Okey. Yeah. Okey. Baik. Okey. So, kemudian alat uh, like tulis juga penting untuk uh, lagi satu tips nak menjawab yang bahagian structure tadi. Uh -huh. Saya harap tak ada pelajar-pelajar yang menggunakan pensel lah. Uh -huh. Sebab kita risau bila uh, paper tu bergesel dia akan menghilangkan carbon pen pensel tu kan. So memang digalakkan menulis dengan pen. Uh, warna apa pun tak apa jangan warna merah. Okey. Uh -huh. Uh, hitam boleh biru boleh mm -hmm. okey warna merah tak mau okey seterusnya seterusnya ah, strategi akhir ada empat. ada empat okay. strategi banyak lagi sebenarnya kalau Mereka. dia tapi ini yang penting lah yeah. yang boleh-boleh mudah kan cikgu. Kena, last kali kena tawarkan lah. Dah usaha yeah. kan? Betul. So kita doa uh, pemeriksa murah hati. Yeah. Tengok lukisan cantik dapat markah lebih. Moga dapat okay. pemeriksa macam cikgu, cikgu, cikgu Haidah Haida. lah ya. InsyaAllah kalau dapat. <laughs> okay. InsyaAllah. Rasanya itu saja untuk saya punya slide itu pembentangan. Dia. Sekian daripada cikgu ha. dan di sini kita nak tanyalah. Kelas okay. semua ada soalan terakhir ke yang nak ditanyakan kepada cikgu anda? Hai. Ya so, pasal warna tadi cikgu nak ingatkan sebab ramai yang tak warna tadi kan. Hmm. Sayang markah kat situ. Ha kena warna ha. ya. Pinjamlah adik punya ke kawan punya, mak cik punya pinjam ha. je jangan tak warna. Okay. Bawa Nampak empat pensil warna. <laughs> Nampaknya mereka pun dah tak ada soalan. Saya pasti mereka dah bersedia, dah yakin nak menjawab pada hari perperiksaan. Sekarang Allah. ni cikgu akhir sekali lah. Kalau cikgu ada kata-kata semangat untuk diberikan kepada mereka semua di luar sana. Okey. Untuk uh, semua calon SPM bagi aliran grafik berkomputer. Uh, terutamanya uh, grafik berkomputer uh, bawah MPV lah. In, tahun ini adalah tahun yang terakhir. Mm -hmm. So saya harap dia ibarat macam anak bongsu kita. Anak bongsu kita nak harapkan yang terbaik biasanya yeah, kan. So saya harap boleh buat yang terbaik untuk tahun ini penutup kepada kohort grafik berkomputer yang kita mulakan daripada 2002 pada kisah uh, saya. Mm -hmm. Dan berakhir pada 2020 sebenarnya. Okey, saya harap semua dapat bersedia dapat apa yang saya sampaikan ni saya harap ada, dapatlah manfaat. Uh, serba sedikit untuk uh, menjawab nanti masa uh, peperiksaan. Ya, yeah, itu dia. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Haida Rayani... Maino selaku Ketua Panitia MPV Grafik Berkomputer dan terima kasih Wani ucapkan kepada semua pelajar dari SMK Khair Johari Selangor sudi bersama. Okay. Selama satu jam setengah ini anda sangat aktif, committed. Terima kasih atas komitmen yang diberikan dan Kak Wadi doakan kepada anda semua dan juga anda yang sedang menyaksikan di rumah calon-calon SPM untuk subjek grafik berkomputer ini semoga berjaya mendapat markah yang cemerlang gunakanlah segala masa yang diberikan dalam dewan peperiksaan itu dengan baik dan doalah agar anda dapat buat ibu bapa dan guru anda bangga okey itulah dia sekian saja dari saya Wani Kerry host anda dan kita jumpa pada episod akan datang hanya dalam road to success SPM 2020 bye bye jumpa lagi Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muadzaki bin Murad ayah kepada salah seorang pelajar yang mengambil aliran grafik di kita dari SMK Kajuhari. Semoga anak-anak semua mendapat keputusan yang cemerlang. All the best. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haryati binti Mat Bahari, ibu kepada salah seorang calon SPM tahun 2020 bagi aliran grafik berkomputer. Saya berharap agar semua calon SPM tahun 2020 akan mendapat keputusan yang cemerlang, terutamanya dalam pelajaran grafik berkomputer. Sekian, terima kasih.